Kita bertemu lagi dalam reaction drama seri Hijrah Jannah episod ke-10. So jom kita tonton. Dan awak jangan salahkan satu hari nanti awak tak tahu apa-apa pun. Apa pun jadi, saya tak nak ada kaitan dengan keluarga penjenayah, banduan. Saya rasa makin hari saya ni makin duduk dengan orang lain. You pula asyik nak ikut perasaan you, rasa marah you, sampaikan you jadi buta mata, buta hati. Okey, itu dia episod ke-10 drama seri Hijrah Jannah. Mak kepada Syawal ni masih tidak menyukai Jannah. Saya tak tahu selama mana sifat Mak Syawal ni, perasaan dia pada Jannah tu akan begitu. Sebab tak sedap kalau kita tengok drama ni, asyik tengok marah dia, mood dia je, asyik-asyik macam tu je. Sebab kita dah tengok dalam drama-drama lain sebelum ni, beginilah watak mak mertua bila tak menyukai apa menantunya. Ayah Syawal okey lah, boleh terima Janet tu, boleh terima takdir. Yang Janet tu ialah Janet tu ialah isteri kepada Syawal. Dalam masa sama dia nak siapa? Dalam masa sama ibu Syawal nak menjodohkan dia dengan Munirah. Dan kita diperkenalkan dengan Munirah, watak yang dilakonkan oleh Puteri Sarah Liana sebagai seorang, selain isteri kedua, dia jadi macam penyondol jugalah. Dia macam merampas kebahagiaan yang dikecapi oleh Janet dan Syawal. Kita tengok macam, okay, walaupun tak berapa suka drama macam ni, tapi kita nak tengok jugalah macam mana perkembangan watak Munirah ni. Macam mana Puteri Sarah bawa watak sebegini. Kerana dalam real life, hidup sebenar Puteri Sarah ni, dia yang jadi mangsa penyondol. Macam kita tahulah drama apa, kita tahulah kisah yang berlaku pada Puteri Sarah Liana sekarang, test status dia sekarang. So itulah, kita jumpa lagi dalam episod ke-11 hari Isnin. Sekian.